Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai dan selamat sejahtera. Pada hari ini saya nak buat sebuah video bagaimana korang nak set up dan configure router D-Link, iaitu DIR-AX1500 dekat website D-Link. Pada first thing first, okay. First thing first, nasihat saya untuk korang, kalau boleh sebelum korang nak set up dan configure router baru korang D-Linknya, kalau boleh korang pastikan ambil gambar lah, gambar stiker dekat bawah router baru korang lah, untuk korang tahulah password router tu apa, admin password tu apa, website D-Link tu apa, so korang senang. Okay, tu number one. Number two is, ini adalah desktop Windows 11 saya. Sekarang ni pergi dekat icon Wi-Fi yang ni, manage Wi-Fi connections. Ini adalah senarai saya punya Wi-Fi. Tekan connect, paste. Saya dah copy paste, saya paste saja, saya next. Dan saya dah tekan next, nanti dia akan connected lah. Nanti dia akan connected dah, secure, tapi belum secure lagi. Okay, memang dia secure tapi tak detail. Kita kena buka dekat browser korang. Macam saya guna Google Chrome, masukkan link ni, dlinkrouter.local, enter, masukkan password, admin password router korang, diberikan oleh router D-Link lah, yang korang beli tu apa. Sebab tu saya nak cakap korang ambil gambar dulu. Dan dekat sini, ni model router saya, hardware version saya, ni firmware saya dekat sini. So saya dah klik kat sini, so saya log in je. Okay, terms of use and privacy policy saya agree. Okay, ni tiga syarat dia, welcome, next. Ni kalau korang pakai DG, pilih DG. Kalau korang pakai TM5, pilih saya pilih yang ni. Tapi dia akan minta PPOE lah. Yang ni kalau saya pilih ni. Kalau tadi saya pilih yang ni kan, bila saya pilih yang ni, saya tekan next, tak boleh. Sebab nanti dia akan minta ni lah, PPOE korang. Nanti kalau korang tak tahu username dengan password PPOE ni file korang, korang call 100. Lepas tu korang tekan next. Nanti dah ada nanti kat situ. Waktu korang nak configure tu, korang buat je, jangan mengalah, buat je sampai menjadi. Macam kes saya tak nak pakai benda tu, saya pakai ni. Saya tekan yang ni, saya tekan next. Okay, ni nama wifi saya. So ni saya pilih testing. So yang ni wifi password saya lah. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, bila saya buat macam ni, okay, saya tekan next. Okay, kat sini saya tekan, saya type testing 1, 2, 3. Okay, ini tekan testing 1, 2, 3, tekan next. Time zone ni tekan next. Dan ini saya pilih nombor 2, buat manual. Kalau nak update setelah manual kan, pilih nombor 2, tekan next juga. Summary ni apa yang orang buat ni tadi, tekan next. Okay, bila tekan next dekat sini, yang korang punya default nama D-Link korang ni, sekejap lagi akan tak ada. Maksudnya yang ni akan dia jadi terpadam, nanti akan jadi wifi connection korang lah, yang korang buat apa tadi dan password korang apa. Macam dalam kes saya ni, macam apa yang saya buat sekarang ni, senang. Dia macam ni, saya senang. Sini balik, manage semua ni, tutup, buka. Bila saya tutup buka, so dekat sini lah, nanti dia akan keluar lah testing wifi yang tadi tu, yang saya buat tadi tu. Okay, mana? Okay, dekat sini, okay, macam saya habis. Okay, untuk sini, okay, dah connected. Kalau macam saya dah masuk password. Macam korang, lepas korang dah, macam tadi korang nampak tu, pergi dekat ni wireless connection wifi kat laptop korang ke PC korang eh, cari nama wifi korang baru buat tu, connect, masuk password yang baru korang buat tu. Okay, saya tekan okay. Sebab yang router ni saya guna untuk benda lain. Saya guna router ni untuk benda lain, saya tak guna PPOE. Saya tak suka guna PPOE. Yang ni saya guna untuk benda lain. Okay, bila korang dah masukkan dekat website ni, okay, korang kat sini korang nampak lah kenapa dia tulis internet disconnected. Senang. First kita pergi setting.
first kita pergi setting dekat bagi internet. Bila korang dah pergi dekat setting bagi internet ni, korang tekan klik mouse kat korang punya, korang dah pergi setting, lepas tu kat mouse ni dah pergi kat setting dekat internet ni. Okay, dekat sini ada VLAN IPv6 safe hand. Okay, macam saya, saya pergi kat VLAN. Okay, contoh macam okay, kat sini saya pilih VLAN. Okay, bila kita dah pergi kat VLAN, kita tutup triple play. Okay, bila kita tutup triple play, kita save. Bila kita disable triple play VLAN tu, yang kita save, nanti korang tengoklah sebentar lagi apa akan berlaku. Daripada merah terus akan jadi connected. Okey. Okey. Okey, dekat sini kau akan nampaklah. Okey. Kau akan boleh nampak dah. Okey. Okey. Okey, dekat sini akan tulis testing Wi-Fi connected secure. Kita macam mana kita nak tahu? Senang. Kita pergi balik dekat website di link tadi tu. Kita masukkan password admin router korang. Tengok dekat sini internet connected, disebabkan kita disable VLAN triple play. Okey, itu step seterusnya. Step benda yang advance sikit, kita pergi dekat setting. Okey, dekat setting kita pergi dekat wireless lah. Kalau boleh korang tutup lah smart connect, sebab smart connect dia akan jadi ni dua frekuensi dalam satu wifi, 2.4 dan 5 GHz. Maksudnya kalau phone korang single macam kalau korang guna phone lain 2.4 GHz, korang nak guna wifi yang sama, wifi tu boleh tapi slow. Macam saya suka buat separate macam ni lah. Okay. Okay, kalau macam ni saya buat macam ni lah. Bila saya buat macam ni, kita save. Kalau macam saya expand advanced setting ni, nak tengok dengan detail lah. Okay, kita save. Bila kita save, bila sekiranya kalau kita dah save setting benda ni, okay, kita save dulu. Nanti dekat icon wifi kat sini, korang akan boleh nampak ni. Kejap lagi, nanti yang testing wifi yang korang mula-mula yang korang dah buat tadi tu, yang ni akan disconnected. Maksudnya korang dah ubah nama wifi korang. Daripada smart connect tu, korang dah disable benda tu, dia akan jadi 2. Dia akan jadi 2 kali lah. Macam saya rename balik testing 5G dan testing 24 GHz. Korang yang fikir 24 GHz tu memang benda lain lah. So kita masuk balik kat sini. Okay. Okay, dah jadi. Lepas tu kita pergi dekat function seterusnya, ialah pergi dekat QoS. Kita buat check speed. Saya nak tengok router ni check speed Ookla speed test lah. Nak tengok router ni boleh speed boleh cecah berapa tanpa sebarangan apa masalah. Dekat sini adalah speed download 263.69 mbps, upload 210. Kita detect again speed dia untuk kepastian, untuk ni untuk maklumat lebih lanjut lah.
kedua retry. Ini second result speed test kali kedua. Jadi inilah dia. Kita try kali ketiga pula. Nak tengok adakah increase ataupun turun ataupun stabil ataupun macam mana. Ni kita retry kali ketiga dekat website website dealing dia. Nak tengok macam mana. Kat sini korang boleh nampak lah dia akan drop. Tapi kalau ketiga, tapi tak apalah, bagi saya tak kisah sangat lah buat benda ni. Bila macam ni saya tutup. Okey. Tapi nak waktu kita tutup, kita open new tab. Kita buka, kita buka website speedtest.net. Website speedtest.net Okla. Okey. Server Kuala Lumpur TM. Kita try. Okay. Ni saya nak try speed on Wi-Fi 5 GHz. Boleh dapat berapa speed? Okay. First try. Okay, first try kat website Okla speed test. Second try. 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 Empat kali try. Okay, lima kali try. Kali try, 5 round kali try. Nak tengok macam mana, either okey ataupun tak okey. Okey. Join 120 download, 1 download speed 120.10 Mbps. Okey, upload. Upload. Nice. Akhirnya 5 kali try. 5 kali try boleh dapat lah speed jam ni. Upload pun okey lah. Okey lah. So setakat sini sahaja video yang saya lakukan ni. Terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya. Like dan share video video ni dekat kawan-kawan dan sanak saudara korang lah.
dan supportlah saya, YouTuber Malaysia lah. Asal terima kasih, terima kasih kerana menonton, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.